Nextnya my unit. Nak bonsar unit. Bonsar. By nextnya idea mah? Idea na na sanai na hunai na hunai. Eh na hunai na sanai na guna mama dinti deng kenalan. Ini bisa by polo. Polo now. Kau beri mak kamu ini kamu nanti nak suruh buat apa? Ijin kuno buat, ijin bukan lah. Beri mula, ijin mula ada siapa? Bukan lah, mak. Bukan lah, siapa ni? Next time I. Okay, ini beri. Ini nak bersihat ha, bersihat ha. Ini kau kacau nanti. Dengan ada mak yang cebi dimulut mak yang diau. Nasi pun urbe. Nasi ini nasi ni. Mendi. Next time, ni dia. Astrazie. Kaki, kaki. Biho, jelah mai bibar baru. Ini semua nak pernah geliyo. Ini semua alio sayur tu. Asin kati kau. Kati kau sayur tu. Kau yang mahu jenis uang biar bawa mahu jenis baru. Lebih mesti mahu kain lagi tu. Oksigen dalam air semua dijemur lagi. Dijemur lagi. Langit biru, langit biru, langit biru. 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 Langit Pelenggalan jai, atazir, atazila, gasazir, gasazila, tua gedan, tunga gedan, tunga, tunga, andai, na benar je, mana je, asiba, andai bawang lanti, dauri, arah next show, boyora arah fatizura, ingkam, laizo, nadira, santi arah tuci. เช่นบุดัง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 เช่
Kuih ada deh. Nipun ada dua. Sempre ya, bukunya apa deh bukunya? Biar apa izin tuh apa? Izin apa dah? Izin hamlan apa? Nah ya, mana yang terus nih lah? Izin bukunya mana? Asraya. Ada bini mana? Hai. Maba huya deh. Kandu. Singjun apa? Singjun tangga mana? Nixau. Kup. Next, what do you want? Next,
आलि माबाफोर सायो बाथाय स्पिड दैयाव साया आरो ना बरनिया एखे बिना ना बरनिया एखे बिजोंनो आसा आपना लुना दै नै बे जाखा Zinita, mereka tak kunci aja.